Nabi dan guna pakaian khas untuk mengajar hadis. Kemudian pakai serban, ini namanya serban. Kemudian pakai toilasan, ini namanya toilasan. Ada serban, atas bola guni. Bola guni. Dia besarlah, anak tak buka ni. Tak apa nak buka. Dan supaya nanti antum nak amal, jangan antum guna sekerat saja macam mana ni, tu yang nak takut. Ini namanya toilasan. Ini nama toilasan. Kemudian Imam Malik perintahkan ambil tempat duduk untuk mengajar hadis. Memang ada tempat duduk khas mengajar hadis. Duduk di situ, Imam Malik akan suruh mereka masuk dan bakar dahulu bakhur yang wangi-wangi. Kemudian dah semua dah harum ke semua, Imam Malik letakkan tangan. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan penuh tawajuh dan hormat, seolah-olah Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dalam majlisnya. Ini Imam Malik sayang dan cinta, hormat dan kasih kepada Sayyidul Wujud baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu Imam Malik waktu mengajar hadis dia mengajar kitab Muwatta Imam Malik. Kalau ada orang bercakap waktu beliau mengajar, beliau akan marah dan kata, hai kamu, apakah tidak kamu dengar firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi. Wahai orang yang beriman, jangan angkatkan suaramu daripada suara Nabi. Walau itu ketika Nabi dahulu masih hidup. Tapi Imam Malik sangat kasih kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena itu seorang syekh guru yang baik itu juga jaga adab ini. Dalam perjalanan kalau tanya makalah hadis ke apa maksud hadis ke, jangan jawab nanti bila dah sampai ke kereta ataupun sampai di bilik. Tapi kalau orang tanya esok ada kelas tak bisa. Wallahu a'lam bishawab. Jaga adab dah, nak jawab insya-Allah ada esok insya-Allah. Boleh kami beli buku Ustaz? Jawab tu untuk sport saya insya-Allah. Terus 13. Jangan ia jahat sangka terhadap gurunya apabila ia melihat gurunya mengerjakan suatu pekerjaan yang pada zahirnya menyalahi ilmunya, yakni bukan menyalahi agama, maka gurunya itu adalah lebih mengetahui dengan rahsia segala perbuatannya. Dan dalam hal ini hendaklah dia mengingati akan perkataan Nabi Musa bagi Nabi Khidir alaihi wassalam seperti yang disebutkan dalam Al-Quran. Qala ahramtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta syai'an imra. Maksudnya berkata yakni Nabi Musa kepada Nabi Khidir, apakah engkau rosakkan kepala ini untuk kapal? Masya Allah, Faiz, ini bahaya sekali ni Faiz. Saya tidak pernah menghantar makan kepala Nabi kapal. Apakah engkau rosakkan kapal ini untuk engkau menenggelamkan semua penumpangnya? Sungguhnya engkau telah melakukan satu perbuatan yang mungkar. Masya Allah, tabarakallah. Bersama dengan Faiz, antum kalau buka suratul Kahfi ada cerita yang sangat bagus dari kita dan Nabi Allah Musa dengan Nabi Khidir alaihi salam. Kenapa disebut Nabi Allah Khidir? Sebab Nabi Allah Khidir dikatakan selalu guna baju warna hijau, khadrum, hijau. Sebab itu para awliya ataupun orang saleh, sebab ini khilaf ulama, ada yang mengatakan Nabi Khidir sudah meninggal, ada yang mengatakan belum. Tapi ulama sufi dan ulama-ulama yang arif billah mengatakan dia masih hidup, Khidir. Ana mengikut pendapat ulama sufi ini, insya-Allah dia masih hidup. Sebab dijumpa oleh orang-orang yang arif billah, zaman kita pun berjumpa dengannya. Biasanya kalau berjumpa dengan Nabi Khidir ini, biasanya mereka akan jumpa Nabi Khidir berpakaian hijau. Sebab itu dia jaga berpakai baju hijau. Masya Allah. Tapi bukan lambang hijau. Khair, kita pun tidak tahu. Tapi Nabi Khidir sedemikian ada. Kadang-kadang dia ada dalam majlis, kadang-kadang dia zahirkan dirinya, kadang-kadang tidak dizahirkan dirinya. Sebab itu adalah kurniaan Allah pada seseorang. Baik, cerita Nabi Musa dengan Nabi Khidir.
Nabi Musa melihat Nabi Khidir, Nabi Musa disebutkan dalam riwayat pendek saja, ini kan panjang. Dikatakan bahawa Nabi Musa apabila bersama dengan kaumnya Bani Israel, ada seorang bertanya, wahai Nabi Allah, siapakah yang lebih tahu? Yang tahu siapa yang paling tahu lah di zaman lah. Maka dijawab, saya, kata Nabi Musa. Allah Azza wa Jalla, betul kan Nabi Musa? Dah, wahai Musa, bukan kamu, tapi ada seorang hamba Allah, hambaku, iaitu kamu akan jumpa dia dekat fi majma'al baharain, dekat pertemuan dua laut. Jadi orang itu lebih halim daripada kamu. Tengok Nabi Musa alaihissalam, walhal sudah bertahap Nabi, tapi bila Allah katakan ada yang lebih pandai daripadanya, dia segera cari. Itu yang kita baca. Apa dia? Wa qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'al bahrain aw amdi huquba. Kata Nabi Musa kepada pembantunya, tidak akan aku berhenti dari perjalanan ini sehingga aku jumpa orang itu. Akhirnya dalam perjalanan jumpa orang itu. Kita panjangnya Nabi Khidir alaihissalam. Akhirnya Nabi Musa bagi tahu, aku ingin mengikutimu, maka ajarkanlah sesuatu yang Allah ajarkan kepadamu, min ladunna ilma, yang Allah Azza wa Jalla bagi kepada Nabi Khidir itu ilmu ladunni. Ilmu ladunni ini tidak dipelajari, tapi Allah bagi. Akhirnya Nabi Khidir kata, boleh, tapi jangan tanya banyak soalan, ringkas saja. Nabi Musa kata, tidak kata akhirlah, khair Tuhan Allah sebut. Nabi Musa kata, satajiduni insyaallah minas sabirin. Begitu, kalau tidak ingat ayatnya. Maka kata Nabi Khidir, insyaAllah aku tidak akan bertanya kepadamu. Nabi Musa berkata, aku tidak akan bertanya. Akhirnya jumpa dengan sampan, jumpa dengan seorang budak yang dibunuh oleh Nabi Khidir. Nabi Musa tegurkan, apa ini satu permukaan yang besar. Kemudian perahu punya orang miskin, kita sampai ke seberang, ditepuk oleh Nabi Khidir. Kemudian ada satu rumah yang nak condong, maka sampai ke kampung itu diminta bagi makan dan minum, tidak mau orang kampung. Tapi Nabi Khidir tetap juga bantu untuk tolak rumah itu, jadi tidak sangat jadi elok, berdiri dengan elok. Kata Nabi Musa alaihissalam, qala, Nabi Musa mengatakan, kalau kamu ingin, dan takharta alaihi ajra. Kalau kamu mahu, maka kamu boleh saja minta upah daripadanya. Maka akhirnya Nabi Khidir alaihissalam menceritakan bahawa budak yang dibunuhnya tadi adalah budak ini nanti Allah bagi ilham pada Nabi Khidir, besarnya nanti akan menjadi budak yang derhaka kepada mak ayah dia. Karena itu harus dibunuh awal. Itu ilham daripada Allah Azza wa Jalla kepada Nabi Khidir untuk jangan buat juga. Ini anak dapat ilham dengan bunuh, hantar dari perampok dan dia akan datang pengganang. Tak boleh ni, hanya orang yang tertentu saja. Yang kedua, sampan, orang dibocorkan sampan. Kerana ada raja yang mengambil perahu yang bagus-bagus, maka kalau perahu ini tidak bagus, tidak diambil, maka selamat orang miskin dapat balik boleh pergi ke laut. Kemudian kenapa didirikan rumah ini? Wa kana tahtahu kanzul lahumma wa kana abuhuma salihah. Maka di bawah rumah ini sebenarnya ada harta karun kepunyaan dua orang budak yang masih kecil. Allah Azza wa Jalla akan besarkan dia, dan kalau rumah ini dirobohkan, nescaya orang lain akan dirikan di tapak rumah ini. Bila didirikan di tapak rumah ini, maka orang itu akan punya rumah itu dan tanah itu. Maka saya dirikan supaya dia tetap utuh. Budak dua ini tetap selamat dulu harta ini. Siapa yang ajar semua ini kepada Nabi Khidir alaihissalam? Allah Azza wa Jalla. Dari segi syariat betul tak betul? Dari segi syariat, pilihan membunuh orang, tebuk perahu orang boleh tak? Tak kereta ustaz. Anak dapat ilham ustaz, 1 kilometer lagi ada orang akan langgar ustaz.
ataupun ada perombakan luar buli akan menahan Ustaz habis Ustaz ni. Subhanallah, kita bukan dapat ilham sedemikian. Karena itu apa yang guru kita buat yang menyalahi ilmunya, bukan syariatnya, agamanya, kita takwilkan. Sekali guru kami sebut, ada guru Wan Muhammad Saleh, dia cerita ada seorang murid dia marah-marah, saya tidak mau mengaji lagi dengan guru demikian, guru sedemikian. Sebab dia ambil lauk dengan tangan kiri, ambil lauk dengan tangan kiri, sepatutnya dengan tangan kanan. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammun fi kulli sya'nihi. Nabi selalu guna tangan kanan pada setiap pekerjaannya, tapi kenapa sekarang guna tangan kiri? Jadi Ustaz Wansar ni kawan Ustaz Wansar ni, Ustaz Wansar Masya Allah tenang, mungkin guru tu ada sebab. Rupanya bila jumpa dengan tuan guru ini, tuan guru kata, saya ambil lauk dengan tangan kiri sebab saya makan dengan tangan kanan. Kalau saya makan dengan tangan kanan, saya pun ambil dengan tangan kanan, bukankah ia akan memotorkan sudu itu? Maka saya ambil dengan tangan kiri. Demikian. Sebab itu kadang-kadang yang dibawa oleh guru itu kita tidak tahu, tapi diketahui oleh guru dengan ilmunya, maka hendaklah ia mengingati bahawa sebenarnya ia yang tersalah pada keingkarannya itu, kerana ia hanya mengenal hukum yang zahir, tidak pada sisinya sahaja, tidak pada yang batin. Karena itu guru itu yang salih, insya-Allah jarang buat yang tidak betul. Kalaupun tidak betul, kita berlapang dada, takwilkan, maksudnya mungkin ada sebab yang betul, mungkin. Karena guru itu lebih alim daripada kita, gurunya lebih banyak daripada guru kita, sanadnya lebih banyak daripada kita, kita banyak khatam daripada kita, maka dalam bab yang tertentu kita mentakwilkan bersangka baik dengan guru, karena mereka lebih lagi mendapat ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadza wa billahi taufiq.